Masalah yang pertama ia kata siapakah yang menjaminkan hadis mutawatir. Ha ni orang tanya panas dah ni. Nah, ha orang tinggi dah. Ha patu masalah yang kedua pula ia tanya kata nak panggil ijmak tu sekak mana. Surat sekeping dia tulis deh. Apa hati molek. Nah. Ia kata siapakah ia menjaminkan hadis tu mutawatir. Ya, kalau kita mengaji di dalam mustalah hadis. Apa hati molek deh. Kalau kita mengaji di dalam mustalah hadis, ulama mustalah hadis dia bagi hadis itu kepada tiga blok. Hadis sahih, hadis hasan, hadis dhaif. Dia bagilah tu. Nah, hadis sahih, hadis hasan, hadis dhaif. Nah. Tu dia. Jadi blok tu ia panggil tubik tiga tu. Tu dia. Hadis sahih, hadis hasan, hadis dhaif. Nah. Patut hadis sahih tu pula, ia ada syarat dia. Apa dia? Mattasala isnaduhu walam yushazza au yu'al. Nah, satu syarat dia. Hadis sahih ni sanak dia tu bubung betulusugi hingga sapa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak ada putus. Orang jurai ngahdih dah. Tak ada putus daripada satu lapis pada satu lapis sapa lagi ke Nabi, tak ada putus. Itu salah satu daripada syarat bagi nak jadi hadis tu hadis sahih. Nah, walam yushaz, lagi pula tidak ada syaz di dalam sanak dia tu. Ha, jadi bila cukup dua-dua syarat tu ia panggil hadis tu hadis sahih. Ada pun hadis hasan. Hadis hasan ni syarat dia tu kurang sikit pada hak sana. Nyegi cedera sikit je. Ha, maka hadis tu naik turun mari tangga hasan. Kalau cedera banyak dah, nanti dia panggil hasan lizati, hasan liwadi, banyak cabai pula situ. Ada pun bila tenapi habis syarat-syarat bagi hasan, syarat-syarat bagi sahih tu tak ada berlaku. Deh. Maka hadis tu dia panggil hadis dhaif. Ha, tu dia. Hadis dhaif. Deh. Ha baik. Apa tu nak tahu syarat dia berapa, syarat sahih berapa, syarat hasan berapa tu? Hak tu kita kena buh berah lain guni hidup ponok. Nah, tak padahlah nak surah sini ni. Apa masa tak ada benda. Ha tu kena buh berah guni, buh berah guni, budus jebul, sambal ada boleh semoto, ha hidup ponok cari tok guru hak alim dalam bab mustalah dia. InsyaAllah ia boleh surah dengan secara terus-terus. Baik. Kemudian satu pembahagian sah pula. Hak tadi satu jalur ia bagi lah tu. Satu jalur laginya ia bagi pula kepada hadis mutawatir, dan dia ada hadis ahad. Ia bagi kot tu pula dah. Habuku mutawatir tak mutawatir inilah hak baballah. Allah yarham baballah ni badai. Giteke Allah yarham baballah ni kebu nak jawab tak leh tu. Buku mutawatir tak ni? Nah. Baballah kata dak tu uang pun tak ada nak panjang ni. Nak tanya kata hadis tu hadis mutawatir ke tidak mutawatir? Nah. Nak jawab satu je. Baballah kata. Dulu Tok Unik pun kata hadis mutawatir. Dak mama tak ada nak panjang. Tak sedek ke panjang. Nak kata hadis tu tak hadis mutawatir ke hadis tidak mutawatir. Hadis hok tu duk begal tu. Babalah kata bukan mutawatir. Ah, babalah kata babalah ni badai kata tadi kata mutawatir, ni kata bukan mutawatir pula dak. Lagu mana lagu tu?
Orang ramai pakak sorok. Berhenti cakap tu. Ha ni berlaku munazarah di Masjid Seno Jame 40 tahun dulu. Rubah situ. Ha buku mutawatir tak mutawatir tu. Ha lalu itulah sini dia tanya surat lah. Siapa dia nak hukum kata mutawatir? Deh, ayo gunga mutawatir ni dia panggil hadis ahad. Tugu mutawatir. Deh. Ha baik, kita potong habis tu, kita ambil surat hadis tanya ni. Hadis mutawatir ni siapa dia yang jami kata hadis tu mutawatir? Ingat deh. Ya gini, ingat malak ya ta'rif mutawatir. Ya nampak lalu. Marawahu jam'un yastahilu tawatu'uhum alal kazibi. Itu ta'rif mutawatir. Deh. Hadis yang telah meriwayat oleh satu perhimpunan daripada ulama-ulama muhaddisin. Satu perhimpunan ni. Ha ni kita kecek bab hadis. Neh. Yastahilu tawatu'uhum 'alal kazibi, yang mustahil, yang tak leh jadi. Puak-puak tu nak pakak baham. Hai panggil dia mutawatir. Nampak tak tu gambar tu? Ah tu. Maknanya satu mata hadis yang semua segala ulama, ustaz ulama hak duk kaji hadis tu meriwayatkan mata hadis ni supa berlaku. Nah, yang kita tak leh boh kata, puak ni wayak supa belaka ni, dia pakak bahang belaka dan moni ni. Sampai jadi supa belaka tu, tak leh jadi dah kot tu. Namanya hadis tu, dia panggil hadis mutawatir. Haa, tu dia. Nah, gak dia tanya kata siapa dia, dia jami kata hadis mutawatir saat ni. Jam'ung tadi. Marawahu jam'un. Hajam'un tu eh. Jam'un yastahilu tawatu'uhum alal kazibi, yang mustahilah oleh nak pakak oleh mereka itu di atas baham. Haa, tu dia. Hati yang panggil hati mutawati. Apa kalau kita perenesa lagi dan hak kita tak usah kata hadis mutawatir. Kita perendah sikit takut tukar. Walha kalau kita hadis pakai hadis lurawi pun boleh. Ia panggil khabar mutawatir. Ha tu dia. Khabar mutawatir. Balah mana khabar mutawatir? Takrif supa sane. Marawahu jam'un yastahilu tawatu'uhum 'alal kazibi. Satu berita yang telah meriwayat oleh satu perhimpunan daripada Malaysia yang tak leh jadi. Satu perhimpunan ni nak wayak kata-kata lagu ni, dia nak pakak bahang belaka puak dia tu, tak leh jadi. Ha, khabar tu dia panggil khabar mutawatir. Nampak tak? Supo kita kata. Tiap-tiap orang yang pergi ke Mekah, tiap-tiap orang hak pergi ke Mekah kelik mai duk oyak kata, hei, betime di muka di bucu Baitillah tempat Hajarul Aswad duduk dah. Orang penuh semua. Tak ada masa luai. Aku pergi pukul 2 malam nak cari tempat luai, aku nak masuk ke Kucuk. Supa aja. Orang penuh semua situ. Deh. Ha, tu dia. Tiap-tiap orang hak pergi ke Mekah biberapa zaman, biberapa masa dah mari sampai ke hari ni tu, kelik dak wayak lagu tu belako. Pada tu. Kelik wayaklah tu belako. Hei, takut puak ni pakak baham apa aku nak pergi tengok sendiri eh. Aku pergi tengok sendiri pun kelik wayak lagu tu juga.
Tak mungkin puak hawaiyak kata sepakat lagu tu tu nak kata puak dia ni pakat bahau. Tak mungkin. Apa dah tu? Namanya khobarai lagu tu. Khobarai yang hok mari dalam bentukkan lagu tu, ia panggil khobar mutawati. Apa tu dah? Tiba-tiba ada sore. Ada sore nyemai wayak. Ha ni nak misal ni. Ada sore tu mewayak kata aku pergi ke Mekah ni peluk. We. Peluk sungguh lah aku ni. Mana? Aku pergi pukul 2:30 malam. Pergi turun masuk dalam Masjidil Haram. Orang tak ada sore hebat. Aku sore boleh masuk berjalan ketih, ketih, ketih. Pergi duduk kucuk dekat sengah je. Dekat nak suku duduk kucuk situ. Tak ada orang sore hebat. Ha. Ada ke tak serama Malaysia duduk pergi ke Mekah sejak pada zaman dulu sampai ke hari ni? Wayak lagu tu ada tak? Tak ada, malaikat ia sore je. Hak tu dia panggil khabar ahad. Ha tu. Deh. Ha tu. Ha tu misal. Nampak tu dah. Ha gak dia tanya kata siapa dia hak yang nak jamin kata hadis mutawatir ni? Jam um sat ni. Deh. Ha tu. Ha ni dia panggil surah secara lalu jalan winapa udah-udah. Patut sepak kata sat ni lah kalau nak wicerak benda ni sungguh gak. Ha. Kena pergi cari pondok lah. Tak mada ni dah. Tak mada dengar sekadar ni. Yang kedua pula, dia tanya kata nak panggil ijmuk tu sekat mana? Nak panggil ijmuk tu sekat mana? Ha, ni kita kena pergi takrih je kerti lalu dah. Nah. Ha, ya gini. Dia ijmuk, ijmuk ni. Ijmuk maknanya pakat. Ha, tu dia. Nah. Tu ijmuk pada lorak. Ada pun ijmuk pada istilah ni. Apa dia? Ittifaqu ulama'il asri alal hukmi al-hadisi. Ha, dia panggil ijmuk. Nah, ittifaqu ulama'il asri. Ittifaq, kata sepakat oleh segala ulama yang ada di zaman itu tu, alal hukmil hadisi, di atas hukum hak yang timbul selepas daripada kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah. Ha, tu dia. Sani nak wasan wayah solat ke sani terlupa we. Mutawatir sani. Ha kalau klik hak mutawatir, litah wayah solat lagi. Ya hak mutawatir ni. Nah. Ya ada dua bahasa pula dah. Ha, tu dia. Ya ada mutawatiril lafzi, ya ada mutawatiril makna. Ah, tu dia ya ada dua. Nah, ya ada satunya ya panggil mutawatiril lafzi. Yang keduanya mutawatiril makna. Ha tu. Jadi hak mutawatiril lafzi ni makna gano? Satu perhimpunan tu. Satu perhimpunan hak yang duk raingan berita khabar mari tu. Ia guna dalam berita dia, dalam khabar yang hak dia duk wayak tu. Guna lafatullah. Ia guna lafatullah. Kalau kita mengaji dalam musalah deh ya misal. Seperti hadis Nabi kita sapuh di atas khuf. Pada ketika dia ambil ais maya, seketika dia duduk dalam sapi. Nah, ha, boleh kita sapuh khuf. Maka hadis yang menunjuk kata harus sapuh khuf ni, ulama telah buat kajian selama 80 orang daripada sahabat meriwayatkan hadis ni.
Bukan sore dua dah. 80 setengah kata 100 lebih meriwayatkan hadis kata Nabi kita ada sapuh di atas khuf pada ketika dia ambil air semaya seketika dia duduk dalam sapi. Jadi semua orang yang riwayat hadis tu guna lafatullah. Guna lafaz satu. Hak pesen tu dia panggil mutawatirul lafzi. Nah. Selaginya ia guna lafaz lain-lain. Tapi makna maksud satu. Cuma royak je berbeza. Hak tu dia panggil mutawatirul makna hak pesen tu. Nah, ha tengok kita sewaktu kita nak mari mengaji saat ni. Kita mari siapa di tengah jalan tu. Kita tengok mutu tepuh di kereta duk sebenyalah pagi. Kita mai duk kecek. Belum pada nak masuk dalam masjid saat ni. Orang belakang sikit pada kita. Mari wayak juga. Hei, aku lalu jalan sana. Tengok mutu tepuh di kereta. Duk lepare. Duk sebenarnya buat dah. Nah. Itu dia. Mari sore lagi pula. Oh ya. Aku lalu mari sana. Tengok mutu tepuh di kereta. Duk sekung lepare. Tambah sekung pula dah. Maksud nak wayak ke apa? Maksud nak wayak satu aja. Mutu tepuh di kereta. Tapi lafaz hak dia hak dia royak tu ada perbezaan. Hak nu tambah sebeng, hak ni tambah sekung, hak ni tak ada tambah apa sekarang. Maksud royaknya mutu tepuh di kereta. Hak pesen tu bila pakak royak lagu tu belaka tu, ia panggil mutawatirul makna. Lepas tu soal lagi surat ni dia tanya kata ijmak tu sakat mana. Kita pergi pada soal yang kedua. Jadi ijmak saat ni kita reti dah bahasanya apa makna ijmak. Ittifaqul ittifaqu ulama il asri alal hukmil hadisi. Kata sepakat lah oleh ulama semasa tu di atas hukum ye baru timbul. Ya ni hukum tu di zaman Nabi tak ada. Kalau zaman Nabi ada tak apalah kita tanya Nabi selalu. Ataupun di zaman Nabi ada tak apalah kita boleh Allah Taala turun wahyu mari ke Nabi. Ini Nabi tak ada dah. Benda baru timbul. Tu dia. Maka di situlah puak-puak ulama ni dia ijmak puak dia pakak kata sebulak sorah lagu ni maka hukum tu baik lagu tu. Neh. Dia panggil ijmak. Kemudian dia mau tanya kata sekak mana ya nak habis. Sekak mana ya nak habis ijmak tu? Kita lah ni boleh ijmak lagi kerana ya nak situ surat ni tu. Neh. Jadi kalau kita mengaji dalam usul fiqh, syarat nak terjadi ijmak sekurang-kurangnya dua. Neh. Sekurang-kurangnya dua syarat. Mana? Nombor satu, dia kena ittifaq. Nombor satu, kena ittifaq ulama il asri. Ulama-ulama yang ada semasa tu tu kena sebulak sorok. Kena sebulak sorok. Satu. Kalulah kita kata ulama-ulama yang ada di masa tu tidak sebulat suara, maka benda tu sudah terkeluar daripada syarat nak jadi ijmak hukum tu. Neh. Tu satu. Dan syarat yang kedua kena apa? Ittifaqu kulli man kana min ahli lijtihadi. Itu syarat yang kedua. Deh.
Syarat yang keduanya, kena kata sepakat segala ulama yang ada di zaman itu, yang dikhadapi ulama yang ada di zaman itu tu, iaitulah ulama-ulama yang sapa pekak mujtahid. Baru jadi ijmak. Apa tu kita lah ni ulama hak sapa pekak tu ada dak gi weh? Eh? Tak ada dah. Duk baca kitab orang belaka. Tak gitu ke? Hei, nak jadi ulama mujtahid kok mana? Tulis surat, orang tulis masa Allah, dia tulis masa, lepas tu tulis Allah lek belakang. Baca masa Allah juga. Pas nak jadi, nak jadi mujtahid kok mana? Cuma kita lani ni duk baca kitab orang je. Deh. Atau suruh buat angin hegah lah kita nak jadi mujtahid. Masa Imam Nawawi, masa Imam Sayuti tu, ia dakwa kata dia mujtahid, ditolak oleh ulama yang ada di zaman tu. Imam Sayuti ni kalau kita tengok karangan dia, berapa ratus? 800. Nah, ada orang kata Imam Sayuti ni setengah pada ulama mujtahid, lagi pun ditolak oleh ulama-ulama yang sezaman dengan dia, bahawa dia ni tak sapa mertabat ijtihad. Kalau-kalau ijtihad juga pun, ia panggil bukan ijtihad mutlak, ijtihad muqayyad, tak sah lagi. Pas zaman kita ni, kitab mutlak ni pun ngaji tak habis. Deh, cuma duk baca kutik-kutik apa kita nak. Tak leh lagu tu. Ha tu, suk sekat tu. Suk sekat tu. Masa Ibnu Salah, Tok Guru Imam Nawawi kan dah. Ia dakwa kata ia ni mujtahid tu pun ditetel oleh ulama-ulama sezaman dengan dia. Habis dah. Darajatul ijtihad tu habis dah. Dia kata. Ha, pas gak bila habis ulama-ulama mujtahid, ha, di situlah sudah pun tergulung tika ijma ulama. Sudah dah habis dah. Neh, apatah lagi kalau kita nak cari ijma masa hak mutaakhiri ni, ko lagi payah. Dalam sidai OIC weh. Dia nak menentukan masalah ni, masalah falak ni. Mesti lisih juga. Munak kot tu, aku nak kot ni, munak kot tu, aku nak kot ni. Akhirnya ijma' tak boleh juga. Cuma kalau kita nak kata ijma' lurawi tu, huduh-huduh boleh. Tapi ijma' istilahi hak yang dikandaki, hak ulama usul fiqh kata, ulama usul fiqh kata, boleh jadi hujah seperti dengan Quran hadis tu, ijma' tu tak ada dah lah. Habis masa je bang. Deh, habis masa. Deh. Nak panggil ulama ni ya ada martabat ya dak ni. Ha ya adalah martabat dia tu ya ulama-ulama ni dia jamak taksir daripada alim. Alim-alim tu mana orang pandai. Deh. Ha patu terkadang ulama ni ia panggil sudah jadi alam bagi orang yang mutabahir fil ulum. Ha tu. Orang hak jadi lauk sungguh pada segala ilmu. Ha tu panggil ulama. Bukan kata tuai pandai baca kitab Faridah je. Boleh panggil ulama dah. Hak tu tok guru kata panggillah pada tak ada orang nak panggil. Dia kata gitu je. Nah. Boleh panggil kita, boleh panggil ulama, ulama sebab tak ada orang nak panggil. Tak ada orang lain nak boleh panggil lah tu panggil kita. Sebenarnya kalau nak pada lak hak ulama garis itu jauh lagi tak apa lagi. Tak apa. Sekurang-kurang dia kena alih sekurang-kurang 13 ilmu. Nah. Ha dalam kitab Badrut Tamam teh. Sekurang-kurang nak panggil ulama orang alim 13 ilmu ataupun 14 ilmu.
Lepas tu hak dodol lah ni tak ada pesen tu dah. Wala panggil pekak nama pun dok kutai hak demo kecek dah. Cuma nak wisakan sikit kita gi kecek benda-benda hak orang tak biasa kecek. Nah, lepas tu kita kecek tu kita ambil hak kita nak. Kalau nak widerah masyhur sikit kita ambil hak kita nak, kita batal hak kita toksi. Ha tu derah naik eh. Sebab itulah orang Arab kata khalif tu'raf. Bila muak tak serupa dengan orang, mung ni orang mudah kenal. Apa dah? Ha. Ni puak kita ni, baju kita pakai lagu ni mari mengaji we. Kita pakai baju tok merah, pakai piah merah, belik suben merah. Buat sejadah merah, pakai selipar merah. Orang pakai belalak tengok kita. Kita hari tu orang kenal lalu dah. Hei, orang mana pakai lah tu eh? Ini orang Arab kata khalif tu'raf. Bila muak tak serupa dengan orang, orang derah kenal mu. Apa? Ha? Nak macam tu? Ha? Pepatah ulama itu orang Arab kata khalif tu'raf. Hendaklah mu menyalahi dengan orang, derah orang kenal mu. Ha? Eh? Ah, hak tu ya kena tengok pula. Ada ahad ni ya kena tengok pula dah. Ha, ya kena tengok orang. Lepas tu dia nak boleh wayak lagu tu tu, dia mubasyarah setara mana. Lepas tu orang ni setara mana sifat dia. Hai. Kita mengaji dalam mustalah hadis ni dah. Nak wayak kata ulama-ulama hak dok kelah deh dah. Ya lagu ni weh. Ya nak gimbek hadis di satu orang dah. Tiap-tiap tabaqah tu. Yogi kadang-kadang yogi tu ya wak dangar duk orang hak yang ambil hadis tu ya wak dangar duk situ gantung seratak duk situ boleh 2 hari duk perhati tengok sifat ya tu lagu mana tu ya duk molek orang ni weh semaya jemaah pun tak putus semaya pun molek tak ada cakur itu duk dia semaya pun nampak tertik terni molek. Cukup dah. Lepas tu jatuh satu hari tu. Ha, jatuh satu hari tu. Sudah semayang subuh. Ia ambil padi secekok. Panggil dia. Kru panggil dia. Boh, dia mari berderu tu. Taknya perlu padi wik dia. Tok guru sana. Tok guru hak yang nak gimik hadis dah. Maka ia tak ambil dah hadis di tok guru tu. Ha tu. Tu dia panggil nukat. Ha. Pasal apa? Ya bila kata tok guru ni khianat ke mana dah. Panggil haye mari, wak lolok haye kata nak wi padi, buah haye mari tak wi. Ha, maka ya tak ambil dah hadis dia orang tu. Tu nak wayak kata orang hak nak ambil hadis daripada satu tabaqah pada satu tabaqah tu bukan demo ambil dengan secara buta tuli. Nah, cuma benar. Luput tengok tu dia panggil luput. Jadi di dalam istilah ulama muhaddisin dia panggil apa? Orang ni tidak sikah. Tidak sikah dah tu. Mana kena dah lah. Tipu haye. Tak leh juga tipu menata pun tak leh juga. Sama telah tipu Malaysia orang pakai tak ambil hadis mula dah dia orang tu. Ha. Ah, hadis marfu' tu. Ha, ni panjang lah. Tak apalah kita hubung semula deh. Deh kita boleh surah lah jenis-jenis tu mengaji huduh-huduh. Kodah tu boleh surah lah. Deh. Tapi saat ni lah kalau nak sungguh kau kena buat buka deh. Buat buka di depan. Ha, hatu hadih. Hadih ia panggil. Orang yang nak kelah hadih tu deh. Ia halus si benar. Lepas kita baca dalam sejarah Imam Bukhari. Imam Bukhari ni dia nak bubuh hadis dalam kitab dia hak kita dak kenal kata Sahih Bukhari tu. Ya wak lah nah. Ya wak apa sat ni? Jalegi di tok guru hak yang nak hadis dia, dia dak perhati kadang-kadang sampai 4 5 hari dia dak perhati tengok. Orang ni molek kedok ni. Ha, ai molek orang ni tak leh pergi dah. Di segi waraknya, di segi sifat dia tu jadi cukup lekat.
ia ambil hadis. Eh, Tok Guru ambo ni nak mari ambil hadis di Tok Guru ni. Ha, sebab ambo teh ambo cek mari dah Tok Guru ni salah seorang daripada orang yang terima hadis daripada orang hak dulu pada tu. Ha, Tok Guru kata ya betul. Ha, dia baca. Imam Bukhari tulis. Bila dia tulis tu berapa puluh ribu dalam Sahih Bukhari dia tu. Ia klik mari dah. Nak pelatuh hadis tak akar rogam. Nama dia. Ia semaya istikharah dulu. Semaya istikharah, ya Allah, sekiranya. Kalaulah di dalam jumlah semua hadis-hadis ni. Buka daripada mangkul daripada Nabi sungguh. Maka mutasahu jadi. Sebab apa? Aku takut kerana Nabi kata, man kazaba alayya falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa-siapa dia buat rekah-rekah di atas aku, orang ni kena masuk neraka. Jadi aku takut di dalam jumlah ni bukan perkataan Nabi. Hanya perkataan orang fuq hadis-hadis maudhu' la penuh, maka mutasahu jadi. Sahih dia tu. Nah, bibar apa lama dia ada istikharahnya, Allah Ta'ala tunjuk adalah jadi. Minta ujadi. Jadi. Itu siapa Sahih Bukhari yang kita duduk mengajar ini. Sebab itulah bila tubik Sahih Bukhari ini dah. Jadi banyak ulama-ulama pakat puji. Dulu muwatta Imam Malik yang masyur. Belum pada timbul Bukhari Muslim ni, muwatta kitab hadis muwatta bagi Imam Malik. Buat timbul Bukhari Muslim, muatak Imam Malik itu bukan raib. Dia panggil kurang latah. Disebut teh, mari latahnya Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Deh, ya benda molek ni rasa dia lah. Itu panjang cerita deh. Ini kita kena mengaji lah. Ya tak boleh pergi dah. Mengaji ni nak berhenti tak boleh. Tak boleh berhenti lah. Nah, kena mengaji sampai mati. Salah ni dia tanya pula selaginya kita ikut smi'i, kita ikut imes mayeh yang tidak baca basmalah pula dah. Daripada Fatihah. Sedangkan kita makmum bermazhab Syafi'iyah. Ia kena tulisnya bermazhab Syafi'i. Kalau Syafi'iyah tu kena pada alireh. Deh. Syafi'iyah mana segala ulama-ulama yang berpegang dengan mazhab Syafi'i. Itu dia panggil Syafi'iyah. Sedangkan kita makmum bermazhab Syafi'iyah ni basmalah itu adalah satu ayat daripada Fatihah. Panas dah ni. Nah. Kerana banyak imej tengah masjid-masjid tidak baca basmalah, apakah hukum dia tanya. Ini kena tanya lah tu imej yang tak baca basmalah tu mazhab apa. Kena tanya situ. Kerana buku basmalah, buku basmalah ni dia panggil, kalau kita mengaji dalam kaedah ni dia panggil mimba bin nahti. Basmalah ni dia panggil mimba bin nahti, daripada bagai huruf taruh. Taruh ke tidak taruh? Tu terjemah kata taruh. Taruh ni makna benda panjang, lepas tu kita taruh wilkat halu. Tu panggil taruh. Arab panggil an-nahti. An-nahti ni dalam logat Melayu kita pakar, dalam logat Syiah eh, banyak benar dah. So'awata. Ha, tu banyak lagi so'awata tu. Kalau tulis huruf kelimah yang penuh dekat dengan dua baris apa tahu. Ha, tapi yang taruh je dekat sikitnya so'awata. Ha, kita hak kampung pula awata. Gapo awata? Awata ni kalau tulis kelimah lafaz hak penuh, oh banyak lagi tu. Ha, tapi kita taruh jadi reka. Ha, tu. Arab panggil mimba bin nahti, daripada bagai lafaz hak taruh. Orang Syiah kata jo. Leh.
Melayu kata taruh, ayah dia sekali terjemah taruh. Nah, Arab kata annahti. Ha, kita perekah. So awato kita perekah, jadi ambil sak, ambil so seko, o seko, bo seko, to seko. Lepas tu lafa penuh dia, oh banyak lagi. Ha tu. La ni masyhubna. Orang pakar hak huruf taruh ni masyhubna. Jisdah. Ni la ni jisdah. Gapo jisdah? Jami'ah Syekh Daud Al-Fatani Al-Islamiyah. Jisdah. Hati panggil huruf an-nahti. Taruh. Kita boleh buat kan? Ni. Pertaja. Ha. Perstatue tadika. Gapo tak tahulah. Ada. Jadi kita ni dia panggil satu kehebatan. Kita banyak pakar huruf taruh. Eh, dia panggil taruh ke gapo? Kita nak panggil gapo sah lagi? Reka. Ha, huruf reka. Huruf reka. Hebat pakar huruf reka ni kadang-kadang menjadikan satu rasio. Perkasa. Gapo perkasa? Persatuan tadika di wilayah selatan. Ha, ambil per, ambil po seko. Tadika ambil kah seko. Selatan ambil sing seko. Perkasa. Ha, tengok. Mulai lah. Ha, tu dia panggil, Arab panggil mimba bin nahti. Ha, supaya juga basmalah. Basmalah ni dia panggil potong reka taruh daripada bismillahirrahmanirrahim. Ha. Ada soal lagi. Kalau kita mengaji soal lagi, ia panggil hauqalah. Hauqalah. Pesat temu benar lagi tak pekak. Hauqalah ni apa? Iaitulah taruhi ringkasnya daripada la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Ia panggil hauqalah. Itu dia. Nih. Haa tu. Agak ia tanya kata basmalah tu. Baca basmalah ni apa pelik pula ni basmalah basmalah nak tepo pula dah ni. Ha ni kita reti basmalah ni ia panggil taruh ataupun rekasa daripada bismillahirrahmanirrahim. Ha tu basmalah. Nah, ia kata baca basmalah ni daripada Fatihah. Yani basmalah bismillahirrahmanirrahim tu satu ayat daripada suratul Fatihah. Maka datang pada hadis Nabi kata la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Nah, semaya itu tak sah kalau kita tak baca Fatihah. Maka Fatihah tu ia duk selisih dahlah. Di kalangan ulama duk selisihnya ayat ia tu berapa. Ayat selisih betul tu. Ala kullihanya dalam mazhab Syafi'i kita ia kata bismillahirrahmanirrahim tu satu ayat daripada suratul Fatihah. Gak bila satu ayat daripada suratul Fatihah di dalam semaya baca suratul Fatihah adalah satu rukun daripada rukun semaya. Dengar? Apa tu? Tak leh kita nak kata suratul Fatihah kalulah ayat dia tu tak cukup. Gak imam-imam Syafi'i kita ya bila kata bismillah ni satu ayat daripada surah Al-Fatihah. Ha, maka wajib kita kena baca bismillahirrahmanirrahim. Ha, apa tu? Dalam surat ni ia tanya kata ada banyak tok-tok banyak setengah. Kerana banyak imej setengah-setengah masjid. Ni jadi belaga ni. Dah jadi setengah. Tak jadi banyak dah lah. Tak gitu ke? Dia jadi dia jadi setengah-setengah nak pergi jadi banyak kok mananya. Kerana ada setengah-setengah imej masjid. Ha, tu kalau nak tulis surat esok-esok kena kata gitu deh. Jangan boh banyak lah. Dia boh banyak. Ya tak jadi setengah-setengah lah. Dia jadi setengah. Ya tak jadi banyak. Oh tak kena ni. Dah. Dalam jalan kita ni ke.
majlis pada wayak, cula pada wayak kata kita pakak semaya raya gerbang ni mengikut hak cula perakak lah, hak majlis perakak, jangan turut hak Mekah sebab kita bomi lain-lain. Dia kata kita nak turut Mekah ha? Nah, kerana kita berpandu pada padang Arafah, kita nak turut Mekah. Jadi daya jalan kita ni ada dua buah masjid semaya turut Mekah. Lepas tu dua buah masjid ni boleh tak kita nak kata sebanyak-banyak masjid dalam jalan ni semaya turut Mekah? Boleh tak lah kata? Oh, tak boleh, dua je. Hak dua ni dia panggil hak syaz. Hak syazah dia panggil lagu tu. Nah, tu dia tak panggil banyak lah, dua. Kita lah ni ada 508 buah ke. Lepas tu pergi becek tu bek dua, ada lagi 500 ni. 500 ni lah ada lagi. Pak boleh ke kita nak nisbah hak dua ni kita tu sebanyak-banyak masjidnya semaya besin tu? Tak boleh lah. Oh, tak boleh. Tu misal lah tu. Dah. Dia kata kerana ada setengah-setengah kita buat banyak tu dah. Ada setengah-setengah masjid tidak baca basmalah, apa hukum? Hak ni kena tanyalah tu imam tu dia mazhab apa. Kalau dia mazhab besin hak kata tak ada kena baca bismillah, tak ada apa. Tak ada apa. Dah. Tapi takut kita tanya dia, dia jawab kata kawan tak ada pakai mazhab apa. Takut ya awak gitu. Kawan tak ada pakai mazhab pak dak kawan ni. Pakai mazhab dewa hak mari tah langit. Misal ya awak gitulah dah. Ha hak tu mengikut dalam pendapat hak-hak dalam Syafi'i tak leh lah nak turuk. Nah, ha tak leh nak turuk. Lepas tu bila kita kata tak leh nak turuk, apa dia mau kata kita duk pergi semaya di Mekah tu? Tak sah semaya belaka. Hak tu bak lain. Hak tu bak lain pula. Nah, ha hak tu bak lain, hak tu kena kecek semula kalau bak tu. Nah, ha hak ni bak lain ni. Nah, ai bak lain mana dia mau kata bak tu lah. Mung kata bak tu lah, ulama tak kata serupa mung. Syekh Abdul Rahman Al-Huzaifi, Syekh Abdul Rahman As-Sudaisi. Nah, ia mari di Indonesia. Ni, dia mau tak percaya kamu buka tengok dalam klip. Ia mari di Indonesia, mari semayang mengorek di Masjid Al-Istiqlal. Masjid tengah hak negara Indonesia di kota Jakarta. Orang tak tahu kata berapa puluh ribu, dekat beratus ribu semaya. Ya buat lagu mana? Ha ni kita, jangan kita pesing hidup tarik tali cara kita. Jadi bila dia semaya mengorek, takbiratul ihram, Allahu Akbar. Orang pakat duk perhati tu. Nak baca bismillah ke dah? Kalau tak baca bismillah boleh jadi lima tubik berda'u lah. Bapa? Moga situ orang laku besen tu. Ya takbir. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Tak ada apa. Nak kata? Oh, dia mau kata ni orang keti pak mazhab sungguh. Tu. Apa salahnya kita baca bismillah dah kan? Apa tak lagi kita nak berakhir ke orang tu? Hai, aku ni mazhab Hanafi ni tak baca bismillah pas membaik air semayah lah tu. Baik air semayah fokus pegunung baik semua pas mazhab pun lagi tu. Ha tu jadi peling je, panggil peling banyak-banyak cekong eh, dah. Ha tu dia. Ha, jadi kita baca bismillah tu satu, kita meraih ke demo boleh follow kita jadi tu imeh. Pak kalau kita tak baca bismillah, orang tahu kata kita tak baca bismillah, demo tak se ikut kita semaya, kita jadi tu imeh, demo tak se ikut. Bila demo tak se ikut, kita paling nak buat ke demo. Akhir jadi pecah-pecah, tak tahu ke mana lo. Ha tu kita mengeloklah benda-benda surah waktu tu, ha kita tak sepakat. Nah. Ha tu dia, kita jangan we jadi orang yang syas daripada masyarakat majmuk, tak boleh. Hanya kita we jadi orang yang duduk di dalam as-sawadul azam. Nabi kata, hak Nabi kata,
fa alaikum bisawadil azam. Deh. Habis.